Okay, soalan 17 kita ada twelve uh, 12 cards of similar color. Double each with a number from 1 to 12. Okay. Jadi untuk yang di sini, kalau anda ikutkan, kita punya card ni adalah similar color and size. Nah, asalnya card daripada 1 sampai lah 12 tu adalah sama. Okay? Nah, jadi kalau sama, katakan saya nak susun balik. So kita akan ambil 12 factorial Bagi dengan 12 factorial Itu kalau Kita kekalkan maklumat Similar color and size Tetapi kita Dalam 12 kad tu kita nomborkan ha, nah, Bila kita nomborkan Maka kad yang pertama dan yang kedua tu Dah berbeza okay. Asalnya kad tu adalah sama Daripada yang pertama sampai 12 Sama sebab dia similar color and size tapi kalau kad tu kita nomborkan daripada 1 hingga 12, jadi kad antara kad tu dah berbeza. Okey. Jadi untuk soalan yang pertama, so kita ada 12 eh. Maknanya sekarang ni n kita adalah 12. n kita adalah 12. Okey, sekarang ni kalau kita lihat soalan yang pertama, kita perlukan 7 kad be selected syarat dia adalah four cards are labeled with even numbers. Ha, maknanya kita nak pilih tujuh Tapi syarat dia Empat tu mesti even number Okay Empat Mesti even numbers Dan remaining tu adalah Odd numbers Okay Jadi kalau kita buat gambaran dia macam ni Kita perlukan tujuh Satu, dua, tiga, empat Lima, enam, tujuh Empat ha, Tak semestinya empat yang pertama Syarat dia umum je Empat adalah even number Empat tu adalah even numbers Kemudian yang Remaining card tu adalah What number. Okay? Ha, jadi kita akan uh, dia cuma select dia. Okay? Eh? dia. Dia cuma select. Okay. Jadi kalau uh, dia tak bagi tahu even number ni mesti yang pertama ke ataupun mesti yang kedua. Dia tak ada syarat. Dia umum. Jadi ini tak melibatkan arrangement. Dia cuma choose saja. Jadi untuk soalan A ni, ini adalah soalan combination NCR. Ini adalah soalan NCR. Okey, daripada 1 hingga 12, kita kena ingat kita ada 6, 6 even number. Kemudian kita ada 6 odd numbers. Eh? Okay. So, dia pecah dua. Jadi, kalau kita nak pilih yang ni, maka kita akan tulis uh, uh 6 c 4 1 darabkan dengan 6C3. Okey. Kenapa kita kena pilih darab? Sebab Jumlah kita mesti 7 Kalau darab maksud dia 4 4 and 3 ha, Itu akan jadi 7 Tapi kalau kita ada 4 or 3 Itu maksud dia paling tinggi 4 bilangan dia paling rendah 3 Kita nak jumlah dia 7 Hanya menggunakan n saja Kita akan dapat jumlah dia 7 4 and 3 merujuk kepada bilangan 7 okay? So bila n mesti darab Jadi kalau kita darabkan ni cross kita akan dapat jawapan dia adalah 300. Okey. Kemudian soalan B pula. Okey, soalan B daripada 12 syarat dia nak 9 kad. Kemudian soalan ini disebut B arrange in a row. Ah ha, ini dah merujuk kepada permutation. Ini adalah soalan permutation. Yang tadi dia cuma selected such that four cards. Ah ha, maknanya dia hanya pilih saja. Tapi yang B ni dia arrange arrange in a row ok jadi ini adalah sama ada nak guna NPR ataupun factorial ok kita masih dah ambil 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 syarat dia syarat tambah ni adalah first 5 cards ha, maknanya 5 yang pertama mesti even numbers maksud dia dia dah fix kan 5 yang pertama ni mesti Uh, even numbers. 1, 2, 3, 4, 5. So, ini mesti even number. Kita dah fix kan? Ini dah fix kan? Even number. Kemudian, remaining card. Maksudnya, yang empat lagi yang lain tu adalah odd numbers. So, ini adalah odd. Okay. So, ingat ini adalah permutation. Eh? Okay. Jadi, yang pertama kita susun dulu. Untuk even number. Okay. Untuk even number, kita boleh tulis tapi ingat range in a row so mesti guna P so saya akan ambil uh, even number tadi 6 6P5 multiply by odd uh, number pun 6 juga tapi nak susun untuk 4 4 dan even number dia tak boleh berada di sebelah kanan sebab soalan kata mesti first 5 cuts adalah even numbers so yang ini mesti berada sebelah kiri so tak payah kita darab dengan dua factorial so kita ambil 6P 6P5 darab 6P4 sepatutnya kita akan dapat 25 25 9200 ok kita lihat soalan C pula. ok soalan C daripada 12 kita nak bentukkan naikkan B orange ini pun sama juga ini adalah soalan permutation mesti guna MPR ataupun factorial. Okey, saya lepak lakaran dulu 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Syarat dia lima kad five cards are labeled with even number. Okey, ini syarat dia. Tapi dia tak tetapkan even numbers ni mesti berada di depan. Ha, so tak dia takkan syarat. Yang penting dia mesti ada lima adalah even numbers so 5 even numbers ni even numbers kemudian and the remaining card are label with odd number okey yang ini dia tak fixkan even number mesti berada di sebelah kiri okey kemudian dia tak bagi tahu pula ha 5 number ni uh, dia tak bagi tahu even number ni kumpulan yang ada 5 ni nombor even number ni dia tak ada takkan syarat dia mesti bersama jadi kita boleh susun mana-mana je. Boleh. Okay. Jadi kalau macam tu maksudnya kita akan arrange kemudian. Kita pilih dulu. Kita pilih dulu uh, even number kita ada 6 letakkan untuk choose 5 kemudian multiply by 6 choose 4. Kemudian baru kita arrange arrange untuk jumlah yang kita ambil tadi. Kita ada 5, kita ada 4. Dan bebas kita susun di mana-mana, maka kita akan multiply by 9 factorial. Ha, okay. so kita akan Kira 326 592. 6 5, 9, 2 kita lihat soalan 18 Okey, soalan 18 uh, In a cooking competition Ok uh, Daripada semua competition tu kita ada contestants are females. Okey, maknanya 6 daripada 10, okey, daripada 10 ni, 6 ni adalah female. So yang lain tu adalah 4 male. Okey, selesai. In how many ways can one choose? Okey, jadi sekarang ni dia nak pilih 3 tempat, champion satu, first and second runners up. Okey, kita ada tiga. 1 2 3. Okey, kalau dekat sini ini merujuk kepada bila kita nak setkan champion siapa, yang first siapa, yang second tu siapa. Okey, jadi dia melibatkan susunan. Maka ini adalah soalan permutation. Okey, soalan permutation. Jadi mesti guna NPR. Ini adalah soalan NPR. So sama ada gunakan NPR ataupun factorial. Okey, jadi untuk yang di sini dia tak ada syarat. Okey, dia tak ada syarat. Yang menang tu siapa? Female ke male ke tak kisah. Jadi kita boleh buat general. Kita ambil je 10 P3. Okay, terus 10 P3. So kita akan dapat 10 P3. 720. Terus eh, kita akan dapat 720. Okay, untuk salam P ni. Kita masih bincang. Uh, kita ada 6 females and 4 males. Okay. Untuk yang keempat ni kita perlukan four winners. Masalahnya four winners ni dia tak bagi tahu untuk yang kelas yang mana satu? Champion ke, first ke, second ke, third ke? Dia tak bagi tahu. Dia cuma bagi tahu general je. Bila bagi tahu general, maka ini tak melibatkan permutation. Sebab dia tak setkan yang pertama, 2, 3, 4. Dia tak kisah. Dia cuma nak empat orang je pemenang. Dah, macam tu je. Jadi ini adalah soalan contoh soalan combination. Maksudnya dia kita mesti guna NCR. Kalau yang A tadi mesti guna permutation sebab dia setkan champion siapa, yang first siapa, second berapa. Maknanya kita kena susun. Yang B ni tak perlu susun. Dia cuma perlukan empat orang je. Okey. So kita senarai kan Kita nak pilih 4 1, 2, 3, 4 Tapi dia menggunakan syarat At least 2 females At least two females maka kita bila jumpa perkataan at least kita perlu senaraikan kemungkinan dia jadi kemungkinan yang pertama mungkin kita boleh ambil two females and two male sebab kita mesti ambil empat orang ataupun three females one male ataupun four females zero male itu adalah senarai-senarai kemungkinan dia Kemudian terus kita ambil uh, perempuan female kita ada 6 woman 6 C2 darab 4 C2. So jangan guna NPR. So yang ni 6 C3 darab dengan 4 C1, yang ni 6 C4 darab 4 C0. Okey, yang ini kita akan dapat ni kalau darab ni dapat 90, yang ini 80, yang ni 50. Okay, so kita nak jawab soalan number of number of ways jumlah kan? Maka kita akan dapat 185. Ada 85 ways. Okay, ini untuk soalan B. Ini contoh soalan. Kadang-kadang soalan bermula dengan permutation. Kemudian diubah kepada combination. So, kena hati dalam soalan exam nanti. Kemudian, untuk yang C pula, dia memang nak pemenang juga. Tetapi dia telah setkan. Dia nak winners for first. Ha, ini melibatkan susunan ni. First, second and third. Dia dah melibatkan susunan. Maka ini adalah soalan permutation. So hati-hati. Okey, daripada tadi six females and four males. Okey, kita nak cari pemenang untuk tiga tempat je. Satu, dua, tiga. Tapi syarat tambahan dia adalah consisting of two females and a male. Maka dalam kita punya pilihan kita ni, two females and male seorang. Okey, satu. Tapi dia tak nyatakan adakah two females ni mesti berada tempat pertama dan yang kedua. Tak dinyatakan. Jadi dia boleh tukar-tukar. Jadi kalau kita jumpa yang macam ni, kita perlu choose dulu. Kalau kita choose dulu, kita akan ambil 6C 6C2 multiply by mil 4C1. Kemudian bila kita dah choose, akhir sekali kita nak tentukan siapa pemenang dia, first, second and third. Kita akan darabkan dengan 3 factorial untuk kita susun. Kita dah pilih 2 dan 1 ni. Lepas tu kita nak susun. Okey, akhir sekali mesti susun. Okey, jadi kalau kita kira ni 6C2 darab dengan 4 darab dengan 3 faktorial. So kita akan dapat 360. Okey, kita lihat soalan 19. Soalan 19. Jadi sebelum kita lihat soalan 19 ni kita kena ingat uh, kalau permutation permutation kita akan gunakan NPR biasanya NPR Cara kita nak kenal soalan ni adalah permutation dia mesti choose and arrange. Ha, dia mesti ada yang ni, arrange ni. Kalau combination dia cuma choose saja ataupun select. Okey. Yang arrangement ni tak ada. Okey. Ha, jadi kalau kita jumpa soalan kita kena kena pasti. Soalan tu dia perlu arrange ke ataupun tidak? Ha, kalau tak perlu arrange maka itu adalah soalan combination. Nanti soalan exam nanti dia akan bercampur. Kemungkinan dia, mungkin A itu adalah soalan combination. Kemudian nanti bila soalan B dah tukar kepada permutation. Jadi kamu kena hati-hati lah. Okay, contoh soalan 19. Okey soalan 19. Ini okay, kalau kita lihat maklumat ni, kita ada candidates. Kita ada 5 mathematician. So, kita akan tulis kat sini 5 mathematics. Kemudian kita ada 8 physics. Ha, fizik. Okey, jadi kita akan nampak nilai N tu adalah 13. N tu 13. Kemudian uh, we we'll be selected to form a committee. Maknanya kalau kita lihat ayat ni, dia select je. Okey, kalau ni berdasarkan maklumat yang awal ni, ini adalah soalan combination. Okey, kita lihat yang pertama, kita nak bentukkan komiti. Okey, kita nak bentukkan komiti terdiri daripada 5 members. Maknanya untuk soalan A ni, untuk soalan A ni R kita adalah 5. R5 dan N kita adalah 13. Okey. Kemudian dia punya syarat tambahan dia. Syarat tambahan dia consists of at least. Ha, hmm. dia ada syarat dia. At least 3 matriculation. Ha, 3. Jadi dia punya syarat tambahan dia adalah at least 3 mathematics. Hmm. Jadi kalau kita jumpa perkataan at least, at most, greater than, less than, maka kita kena senaraikan. Kemungkinan dia lebih daripada satu jawapan. Eh? Okay, jadi kita senaraikan. Ini kalau kita senaraikan, kita perlukan lima. So kemungkinan yang pertama mungkin kita boleh ambil uh, three mathematics, mathematician. Kemudian yang lebih itu adalah dua. Yang kurang tu dua. kan? Eh? So dua untuk fizik. Uh, dua untuk fizik. Kemungkinan lain mungkin kita boleh ambil empat mathematician. One physics. Okay. Mungkin kita boleh ambil five mathematics. Zero physics. Ha, jadi kita kena senaraikan kemungkinan dia. Kalau kita menggunakan perkataan at least, mesti senaraikan beberapa kemungkinan. Okay. Ini untuk soalan 19. Kemudian daripada situ nanti barulah kita buat pengiraan. Pengiraan kita mesti gunakan NCR. Okey, so daripada sini mathematician kita ada berapa? 5 kan? So 5C3. 5C3. Darab dengan Okey, physicist ni berapa? Kita ada 8 asalnya. 8C2. Okey, yang ini mesti darab Eh? sebab untuk menghasilkan 5 kita mesti gunakan N maksudnya 3 3 and 2 baru dapat 5 kita tak boleh guna tambah kalau guna tambah maksudnya 3 or 2 kalau 3 atau 2 dia tak akan dapat 5 dia sama ada 3 atau 2 okay? tapi kalau kita menggunakan N 3 and 2 aa ha, itu akan menghasilkan 5. Jadi kalau macam ni gabungan untuk menghasilkan 5 ni dia mesti n. Bila n mesti darab. So jangan fikirkan ini kenapa tak tambah. Tambah tak boleh. Kalau tambah dia tak akan menghasilkan jumlah jumlah 5. Kemudian kita akan lihat uh, adakah formula kita ni betul? Ha so kita lihatlah tadi. n kita adalah 13. r kita adalah 5. Maksud dia pastikan jumlah di atas mesti 13. Yang di bawah mesti 5. Okay. Ha, kalau jumlah dia betul Maka Kemungkinan besar Formula kita betul Kalau kita nak semak Betul tak Kita punya formula ni So kita pastikan Jumlah di atas Mesti 13 Yang di bawah Mesti 5 ha, Maknanya betul tu Tapi jawapan akhir dia Kita kena jumlahkan Eh Jawapan akhir dia Kita kena jumlahkan Jadi kalau Kita Jumlahkan ni Kita akan dapat Jawapan dia adalah 3 2 1 ha, Sepatutnya jawapan dia adalah 3 2 1 Wish. Okey, untuk soalan B pula, kita nak pilih all candidates. Ha, maknanya kita akan pilih 13 lah. Kalau nak ikutkan, kita punya ni asalnya 5 matematik, 8 fizik. Jumlah kita asalnya 13. Sekarang untuk soalan B ni, dia pilih semua, all candidates. Ha. Kemudian, kita kena hati-hati ayat dia. Dia kata, be placed in a row. Ah ha, ini, ini merujuk kepada arrangement. Yang ni. So, kena hati-hati ni. Ini merujuk kepada arrangement. Jadi, untuk soalan B ni, ini adalah soalan permutation. Okey? Ini adalah soalan permutation. Jadi, untuk B mesti guna NPR. Kemudian kita lihat, ada tak syarat tambahan? Syarat dia always sit in group. Maksud dia, kita ada dua group. Mathematics dan Fizik. Ha, dikumpulkan dalam satu kumpulan. Jadi kalau kita nak gambarkan dia ni. Saya ambil satu, dua, tiga, empat, lima. Ini untuk maths. Ada lima. Dia kumpulkan dalam satu kumpulan. Tapi disusun dalam satu baris. Kemudian satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Ini adalah untuk fizik. Fizik, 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 fizik. Lapan. Kumpulkan dalam satu kumpulan. Okey. Ha, so, bila kita gunakan permutation, untuk yang grup yang pertama, bilangan cara kita adalah sama ada kita gunakan 5P5. Kita lihat kat sini, 5P5. Kita boleh juga tulis 5 factorial. Boleh. Kalau kita lihat atas dan bawah tu sama, terus kita boleh gunakan 5 factorial. So, kita terus kita buat 5 factorial. Okay. Ha, yang ini kita nampak sama. Kalau katakan betul lah ini simbol dia semua M So kita kena bagi dengan 5 factorial Kalau sama Tapi kalau untuk mathematician ni Dia adalah orang yang berbeza Jadi tak payah bagi dengan 5 factorial Kemudian Ini pun sama Kita jangan pilih tambah Kalau kita pilih tambah Maksud dia 5 Atau 8 Maksudnya maksimum 8 Tapi kalau kita ambil 5 And 8 Ah ha, itu maksud dia 13. Jadi mesti guna darab. Mesti guna N. So ini pun sama 8 factorial. Kita je yang setkan uh, matematik sebelah kiri. Sedangkan matematik ni boleh juga sebelah kanan. Jadi kalau kita nak ambil kira yang tu. So kena fokuskan ada dua kumpulan yang kita nak susun. Kalau dua kumpulan tambah sikit lagi. Darab dengan 2 factorial. Maka kita darab je lah. Sepatutnya kamu akan dapat 967. 9, Untuk yang di sini ada soalan tak? Ada yang tak faham? Ha, so, hati-hati ya Ini contoh soalan lah Contoh soalan Yang pertama, combination Yang kedua, dia dah bertukar kepada permutation ha, Cara kita nak kenal pasti Pastikan soalan tu perlu tak kita susun Kalau perlu susun, maka ini adalah soalan permutation Yang pertama ha, Ini kena hati-hati ni Okay. Soalan yang pertama, kita adalah satu kotak ni, a box contains five identical. Identical ni maksud dia sama. Eh, maksud dia marble ni, katakan size size dia sama eh. Identical ni maksud dia sama. Five identical white marbles. Maksud dia saya boleh tulis kat sini satu kotak tu kita ada five white. Kemudian kita ada identical juga yang sama four black marble. Okey. Jadi kalau kita lihat kat sini n kita adalah sembilan. Okay. Tetapi soalan nak ambil r sama dengan empat. Dia nak ambil empat. Okey kemudian kalau ikutkan maklumat awal ni. Ini adalah soalan combination. Tetapi kita kena hati-hati. Uh, n dia punya ayat ada n arrange in a row. Ha, ini dah merujuk kepada soalan permutation. Okey. Ini dah merujuk kepada soalan permutation. Sebab dia ada sebut arrangement. Okey. Jadi kita nak cari berapa bilangan cara dia. Uh, Okey. Jadi kita akan ambil. So ada banyak kemungkinan ni. Okey. Kita senaraikan dulu. Katakan saya pilih. Kemungkinan yang pertama. Saya pilih 4. Saya pilih 4. Semuanya adalah white. Ah ha, kita kena senarai dengan kemungkinan. Okey, kemudian atau o 1 2 3 4. Mungkin saya akan pilih 3 je white, 1 black. Boleh juga atau 2 2 3 4. 2 je white. Kemudian 2 black. Atau 1 2 3 4. 1 je white yang lain tu adalah black atau tu 2, 3, 4. semuanya black nah, ini senarai kemungkinan ni lah kita akan pilih senarai kemungkinan okey kalau yang pertama ni okey kalau nak ikutkan kalau kita andaikan white ini semua berbeza W1 W2 W3 W4 kalau katakan semua ni berbeza, maka kita akan gunakan 4P4. Ataupun kalau nak mudah, kita guna je 4 factorial. 4 factorial. Okay? Tapi disebabkan soalan yang dah sebut, identical. Maksud dia, white ni sama. Daripada mula ni sampai ke hujung sama je. Okay? jadi kita akan bahagikan dengan 4 factorial dia kalau ada sama aja kita akan divide by apa yang sama, berapa bilangan dia Okay. kemudian kenapa saya tak ambil, sebab sekarang kita ada 5 white ni, kenapa saya tak buat 5 simpat dulu tak perlu ni eh? sebab, walaupun white kita ada 5, kita boleh ambil mana-mana sama je, ok jadi tak payah buat 5 simpat kalau katakan white kita ni berbeza, contoh eh, kita ada white marble tapi white marble ni saya labelkan nombor 1 2 3 4 5 maka nanti kita punya kaedah kita akan gunakan 5 C 4 pemula dia daripada 5 kena pilih 4 dulu bila dah pilih 4 baru kita ambil factorial 4 factorial okey ha yang ini adalah sama so tambah dengan kita ada 3 ni sama juga susun 4 tetapi dalam empat ni ada tiga yang sama. Ni. Three white ni. Seterusnya, kalau kat sini kita ada empat juga nak susun. Tapi dalam empat ni ada dua yang sama. Dua daripada white, dua daripada black. Atau O. Oh, empat juga yang kita susun. Ni susun empat. Bahagi dengan three factorial. Sebab kita ada tiga black. Yang terakhir, 4 factorial bahagi dengan ada 4 yang sama. Okey, ha, itu yang penting ni disebut analytical ni. Kalau tak sebut analytical, kemungkinan marbles itu adalah berbeza. Okey, kalau berbeza maka yang di bawah ni tak ada. 4 factorial tak ada, 3 factorial tak ada. Eh, okay? kalau berbeza. Sekarang kita ambil kira dia adalah analytical, sama. Jumlah dia sepatutnya adalah 16. Okey, 16 ways. Dengan cara dia 16 Okey, setakat ni ada nak tanya tak? Okey tak ni? Okey, yes, sir Boleh? so macam tu lah Ni saya nak tunjukkan uh, Kalau katakan Ni, ni uh, Kemungkinan lain lah ya eh. Katakan kita pilih 4 Tapi kita ada Y yang pertama Kalau saya nombor kan lah ini kalau kes saya andaikan dia tak sebut analytical. Semua tu adalah berbeza. Maka disebabkan white marble ni ada 5. Maka saya kena buat cara macam ni. 5 C4. Lepas tu baru saya darab 4 kakterial. Ni saya bagi nota sikit ni. Kalau soalan asalnya adalah permutation. Contoh katakan saya ada 5 P3. Ah ha, sepatutnya saya akan gunakan 5P3. Tapi kalau katakan kamu nak guna C juga. Boleh. Kita akan gunakan 5C3 tapi kena darabkan dengan 3 faktorial. Baru dia sama dengan 5P3. So ingat eh kalau yang ni permutation dia mesti choose and arrange. Itu maksud dia. Permutation choose and arrange. Jadi kalau kita guna C boleh. Tapi ini baru choose. Baru choose. Kemudian kita kena arrange. Baru sama masuk dengan 5P3. Okey. Ha, ni saya ambil 3 ni sebab kita dah pilih 3. Dah pilih 3 baru susun. Ha, jadi kalau katakan macam ni kan. Katakan kita punya white tu 5 tu semua berbeza. Maka saya akan ambil 5 C4. Sebab saya nak tahu. Mana white yang kita ambil. 4 tu. So kena buat 5 C4. Bila dah pilih. Baru kita susun. 4 factorial. Okay. Ini kalau kes tak sebut analytical, Kita anggap semua marble tu adalah berbeza. Okay. Ha, macam tu. Okey tak ni? Saya tunjuk satu contoh lagi. Katakan kemungkinan yang lain. Satu, dua, tiga, empat. Mungkin daripada sini kita ada white yang pertama, white yang kedua, white yang ketiga. Kemudian kita ada black. Ha, okay. Katakan semua tu berbeza. Tak disebut pun analytical. Maka step yang pertama. Kita mesti buat. Pilih dulu white. Kita ada 5. Pilih 3. Kita ada 5. Pilih 3. Okey Kemudian. Untuk black pula. Kita ada 4 black. So kena ambil 4 C1. Yang ini. Yang saya buat ni. Untuk menentukan. Daripada 4 black ni. Siapa yang kita ambil. Yang mana satu yang kita ambil? ha, So, kita gunakan 4C1. Kemudian, baru kita darabkan dengan... Okay, sekarang, saya dah pilih 3. Saya dah pilih 1. Maka, darabkan dengan 4 factorial. Maksudnya, saya buat choose and arrange. Okey ke ni? Boleh faham ke? Sekarang Boleh, tak? sir. Boleh, eh. Ha, katakan saya nak ambil satu contoh lagi. White yang pertama, white yang kedua. Ini semua berbeza ni. Ini kalau soalan tak sebut identical. Maka semua tu berbeza. Maka kita akan tulis. Uh, yang ini kita akan buat. Uh, kita ada 5. Pilih 5C2. Kemudian kita pilih pula untuk black. Black 4C2. Ini baru choose. Lepas tu bila kita dah ada 4 baru susun. Dan seterusnya. Okey. Ha, yang ni yang saya buat ni ini untuk kalau soalan tu diubah. Kalau soalan tu diubah tak sebut analytical maksud dia semua marbles tu berbeza. Okey. So inilah kaedah dia. Ha, okey soalan B kita ada 14 empty bottles. Kalau nak ikutkan botol ni sama aje. Okey. Kita ada 14. So N kita ni 14. Okey. Ha, kalau nak ikutkan dari segi bentuk ni botol ni sama aje dia pun dah sebut dah similar shape and size botol yang sama bentuk yang sama size yang sama dia akan jadi berbeza bila dilabelkan ha dilabelkan 1 hingga 14 bila semua botol tu 14 14 botol tu kalau kita labelkan maka botol yang pertama dan yang kedua dah jadi berbeza kalau tak ada nombor botol yang pertama dan yang kedua tu sama jadi kalau kita nak kira kalau botol tu sama kita kena bahagi dengan bilangan yang sama. Okey, ha bila dinomborkan maka semua botol tu adalah berbeza. Okey, daripada 14, kita tengok pecahan soalan. Yang pertama, kita ambil 7 aja. So r kita 7. r7 n kita 14. Okey, tetapi dia ada letakkan syarat. Okey, dia letakkan syarat. Okey, ini selected dia punya syarat dia such that for r label with odd numbers. Okay, maknanya kita pilih tujuh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tetapi empat. Daripada tujuh tu, empat tu adalah odd number. Yang selebihnya, and the rest, even number. Even number, yes. Okay. Maknanya dia tak bagi tahu odd number tu mesti dalam satu kumpulan. So, kita choose dulu. Tujuh, say empat. Darab dengan even number ada berapa? 1, 2, 2, 5. Okey, itu jawapan yang pertama. 1, 2, 2, 5. Daripada 14. Yang kedua ni, kita asalnya N kita 14. Tetapi untuk yang nombor 2 ni, R kita 5 je. Dia nak pilih 5 je. Kemudian dia menggunakan ayat be arranged in a row. So, kalau jumpa ayat ni, ini merujuk kepada permutation. Okay? Yang satu tadi tak sebut pun arrangement. Yang ini disebut. Maka ini mesti guna NPR ataupun kita mesti guna yang ada factorial. Okay, kemudian kita tengok syarat. Syarat dia, syarat tambahan dia adalah first three bottles are labeled with odd number. Okay, maksud dia, diletakkan syarat. Yang pertama, tiga yang pertama. Dia dah fix kan, tiga yang pertama mesti mesti odd number. So, tiga yang pertama odd number. So, baki dia adalah satu, dua. Ini mesti even number dia ni. Okay. Jadi, um, kita ada kita ada dua kumpulan ya. Eh? Ini kumpulan odd number satu. Satu lagi even number. So, kita akan ambil jumlah odd number kita tadi ada tujuh so tujuh kita akan ambil tujuh tujuh P3 boleh tak? tujuh P3 yang ini pun saya mesti darab tujuh P2 ha, tujuh P2 boleh eh? ha, sebab dah disebut kat ayat ni first three bottles maksudnya tiga yang pertama mesti odd number ha, jadi dirapikan odd number mesti sebelah kiri kalau katakan tak disebut yang ni, dia sebut three bottles ya, maka kemungkinan odd number boleh berada di sebelah kanan. Maka kita kena tambah lagi darab dengan two factorial. Ya? Okey, cuba kita kira ni berapa? Yes. Ha so macam tu. Okey, soalan 21. Okey, soalan 21. Kita ada Ha, ini kadang-kadang dia pecah ni soalan ni. Okey, kita ada 10 men. Kemudian kita ada 15 women. Kemudian kita ada children 12. Selesai. Jadi jumlah ni berapa ni sebenarnya? Berapa jumlah ni? Ni kamu kira sikit ni. 27, 37 betul? 37 kan? Okey, 37. Okey, kemudian kita lihat yang pertama soalan yang pertama kita nak bentukkan grup terdiri daripada daripada sepuluh ni pilih tujuh daripada lima belas pilih tiga belas woman daripada dua belas pilih sepuluh Okey, maknanya uh, yang ini jumlah dia berapa Okey, kita tengok syarat tambahan dia kalau tanpa syarat tambahan terus kita buat sepuluh C tujuh darab lima belas C tiga belas darab dengan 12 C10 kalau tanpa syarat tetapi dekat sini dia ubah sikit ni syarat ni dia ada particular lady ha, maknanya satu ya eh? a particular lady satu je and a particular child ha, maknanya masa kita buat pemilihan nanti kita akan senaraikan Sekejap, ya. saya buat dulu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ini untuk men Okay, ini untuk men, tak ada masalah. Kemudian satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas. Ini untuk uh, untuk apa? Woman. Kemudian seterusnya sampailah yang ke sepuluh. Sepuluh eh? ini sepuluh ini untuk uh, Okey, bila soalan sebut a particular lady. Maksud dia seorang. Kita dah fix kan. Kita pangkal kat sini. Maksud dia kita buang dalam kita punya pemilihan. Kemudian a particular child. Ha ini pun kita buang. Jadi kalau kita jumpa soalan itu kita cross dia. Maksud dia kita buang daripada pengiraan kita. Jadi untuk yang main ni kekal tak berubah. Kita boleh gunakan 10C7. 10C7. Maksud dia, kalau, ha, kalau kita guna tambah, maksud dia adalah 7 atau 13 atau 10. Boleh tak jadi 30? Kalau guna perkataan atau. Paling tinggi kita akan dapat bacaan ni 13 lah kan? Paling tinggi. Sebab dia guna atau. 7 atau 13 atau 10. Maknanya paling tinggi 13 lah. Sebab dia atau. Paling rendah berapa? 10. Tujuh. Ha. Tujuh. Tapi sekarang kita nak jumlah dia mesti tiga puluh. Bila kita nak jumlah tiga puluh, kita mesti guna n tujuh n titik. Maksudnya tujuh dan tiga belas dan sepuluh baru dapat tiga puluh. Jadi kita mesti guna n. Bila guna n, kena darab. Okay, yang ni kita nak tak berapa nih? Lima belas si berapa ni? Empat belas. Boleh tak? Eh, ini 14. Yang ini dah tinggal 11. Sebab saya dah buang satu. So, 11 C9. Ha. Okey. Ha. So, nanti kamu kira lah. Ini 10 C7. Darab 14 C12. Darab 11 C9. Maka kita akan dapat. Nanti kamu kira ni. Okey. Jadi, 600 ribu. 600 ha, Begitu okay, Jadi kalau kita dah buang satu Asalnya kita punya uh, Jumlah kita 15 Bila buang satu tinggal 14 Sama juga Asalnya kita nak 13 Tapi yang kita boleh isi buang satu Dah tinggal 12 Sama juga untuk yang ni Asalnya kita ada 12 jumlah pilihan Tapi satu ni kita dah fixkan dia Maka pilihan kita dah tinggal 11 Tinggal 11. Tapi yang kita nak susun asalnya 10. Bila kita buang 1, kita akan baca 9. Okey, so kita akan dapat jawapan 6600, 600,000, Kita perlukan 30 partisipan. Yes, 30 jumlah. Maksudnya R kita yang baru adalah 30. R yang baru kita adalah 30. Okey. Kemudian soalan dia dia bentukkan group Uh, syarat dia adalah each group must consist of at least. Dia menggunakan at least. Daripada 30 tu, dia nak at least 8 adalah men. Uh, kan? Jadi, bila ada perkataan at least, at least 8 men. So, kita senarai kah? kemungkinan dia? Mungkin saya boleh pilih 8 men. Yang lain tu adalah uh, 12. Sebab, uh, kan? Gabungan antara woman ataupun children. Kemudian, kemungkinan lain. Sembilan. Sembilan dengan sebelas. Kemudian, kemungkinan lain. Sepuluh. Dengan sepuluh yang lain. Supaya cukup dua puluh. Supaya cukup tiga puluh. Ya, betul ni. Uh, ini dua puluh satu. Ini tadi berapa? Dua puluh dua. Okey 22 yang ni 3 ni 20. Okey macam tu. Okey kemudian seterusnya boleh tak saya buat saya teruskan lagi 11 11 main Kemudian yang lain tu adalah 19. Boleh ke tak boleh? Tak. Ha, tak boleh? Tak boleh Tak boleh Kenapa tak boleh? main cuma ada 10 je. Ha, so hati-hati ya. Ha, jangan seronok pula eh. Selamba je lepaskan 11. Tak boleh. Sebab jumlah main kita cuma ada 10. Jadi kita senaraikan sehingga maksimum 10. So daripada sini kita senaraikanlah. Okey, untuk dekat sini, ini soalan combination ke soalan permutation? Untuk A2 ni. Nur Hanani. Nur Hanani. Ini soalan permutation ke combination? Mana Hana ni? Ada tak? Hana ni? Ataupun NCR tu ke sir? Ah, ya, nak guna NCR ke nak guna MPR? Untuk yang ni? NCR NCR ni sebab dia tak merujuk kepada arrangement Dia cuma choose saja. Jadi kita terus Ok, yang pertama ni kita nak jawab apa ni? Pengiraan dia Jumlah men kita ada berapa? Siapa yang jawab ni? Noralia, Noralia Amira. Ada tak ada? Uh, Siti Najia. Siti Najia. 10 C8. Si 10 C8. Si Kemudian darab dengan? 27 C22. Si ya betul. Kemudian yang di bawah ni? 10. 10 C9. Si Darab 27C21. Okey. Kemudian yang terakhir. 10C10. Darab. 27C20. Betul. Macam itulah. Number of wish. Okey. Kalau kita jumlahkan sepatutnya jawapan dia 7. 4. 8. 0. 9. 8. 0. Sepatutnya. 21. 21 a five digit number eh bila bila sebut number ni maksud dia depan tu tak boleh bermula dengan zerolah eh kita ada five digit number may be formed from the digit 1 2 until 8 kemudian with no repetition maksudnya nombor tu kita hanya gunakan sekali saja okey jadi kalau kita lihat syarat yang pertama kita memang pilih five digit five digit numbers tapi soalan tu dia menggunakan syarat between 10000 and 50000. Okey ha so ingat bila between ni maksud dia sempadan tak termasuk. Okey. Jadi kalau kita nak senaraikan ni ini adalah contoh soalan permutation eh sebab kalau kita nak create 5 digit numbers kita mesti melibatkan arrangement. Okey, so kita akan ikut dulu yang syarat kat depan ni. Satu dan lima. Okey, maksud dia kita akan ambil uh, satu boleh. Kemudian kita boleh ambil dua, tiga, um, empat. Okey. yang lima tak boleh. Kalau kita ambil lima, dia akan jadi lima puluh ribu lebih. So, maksimum mesti sampai empat dia. Okey, empat ribu lebih. Okey. Uh, nah, ini dia punya syarat dia. Okey, kemudian kalau kat sini jumlah pilihan kita adalah um, 4. Ini lebih mudah kita gunakan multiplication principle. Kalau nak guna P boleh juga. Kita gunakan 4P1. Kalau nak guna. Kalau tak nak terus tulis 4 je. Kemudian bila kita nak berpindah ke digit yang berikutnya. Kita pilih satu nombor. Maka digit berikutnya semua nombor kecuali 2. So saya akan ambil lah 1, 2, boleh, bukan dua. Satu, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Tu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Maka kita akan nampak sini adalah tujuh. Jumlah pilihan kita tujuh. Kemudian, bila kita nak bergerak ke digit berikutnya, kita pilih satu nombor. Maka daripada tujuh ni, dia akan kurang satu lagi. Eh, kalau saya senaraikan, semua nombor kecuali empat. Satu, tiga, lima, ...enam, tujuh, lapan. Maka kita akan dapat jumlah pilihan adalah enam. Okay? Kalau kita nak teruskan digit berikutnya, kita kena hilangkan satu lagi. Maka daripada 6 dia akan kurang satu. Sebab satu, tiga, enam, tujuh, lapan. Kita akan dapat jumlah pilihan lima. Okay? Jadi kalau kita teruskan lagi, kita pilih satu nombor. Katakan saya pilih enam. Kotak berikutnya jangan ada nombor enam maka jumlah pilihan kita adalah 4 jadi kalau kita dapatkan bilangan cara tu kita darab je, 7, 4 darab 7 darab 6 darab 5 darab 4 so kita akan dapat 3, 3, 6, 0 ok, 3, 3, 6, 0 Okey, kita darab 4 darab 7 darab 6 darab 5 darab 4. So kita dapat 360. Okey. Ataupun ah kita boleh juga buat yang pertama je 4, kemudian saya buat darab. Ini kalau 7, ini eh, kalau kita fokuskan yang ni, kita boleh ubah cara penulisan kita. 7 7 p 4. 7 p 4. Jadi kita lihat kat sini, kalau kita lihat nota ni Okey, 7P4 kalau kita nak tukar dalam bentuk multiplication principle dia adalah 7 yang kita turunkan sebanyak 4 kali 7 darab 6 darab 5 darab 4 so kita boleh tulis 7P4 sebab kita turun 4 kali okay? jadi kalau kita nak buat cara biasa ya ni lah ni dia panggil multiplication principle kalau kita nak masih nak guna P boleh Tapi bermula selepas 4 Selepas 4 baru kita guna P Jangan guna P daripada awal Jangan ambil 8 8 P5 salah Sebab dia Untuk soalan ini dia ada syarat tambahan So jangan guna 8 P5 Ok kita lihat yang kedua pula Ok soalan yang kedua kita masih perlukan 5 digit juga Okey tetapi dia letakkan syarat diletakkan syarat even number. Okey even number. Jadi ingat ni ya, kalau even number even number ke odd number tu dia mesti kita akan fokuskan kepada digit yang terakhir. Digit yang terakhir ni akan menentukan sama ada keseluruhan tu even number ataupun odd number. Okey. so kita ikut syarat ni kalau even number maka nombor yang last tu boleh gunakan 2 empat enam lapan. Okay, dua empat enam lapan. Itu akan menentukan syarat tu adalah even numbers. Okay, kemudian dia ada syarat tambahan lagi. Having values more than digunakan more than sixty thousand. Maksudnya ini untuk syarat yang kedua. Yang pertama tadi even number. Lihat digit yang terakhir. Syarat yang kedua kita nak more than sixty thousand. Maka yang ini merujuk kepada nombor yang depan ni. Maka nombor yang depan ni untuk syarat yang kedua kita boleh gunakan more than 60,000 maksudnya 6 boleh, 7 boleh, 8 boleh. Okey. Ha, so ini adalah syarat yang kedua. Okey. Kalau katakan syarat yang pertama tadi 2 4 6 8. Kita tengok syarat yang kedua 6 7 8. Kalau katakan dua syarat ni Nombor dia tak berkongsi. Semuanya berbeza. Contoh, ini 2 4 6 8, sini 5 7 9 contoh. Maka, syarat pertama dan kedua dia tidak berkongsi nombor. Maka kita boleh buat terus. terus. Kalau semua berbeza, kita ambil ini 3, yang ini 4 dan seterusnya. Okey. Tapi kalau kita perhatikan dekat sini, ada nombor yang berkongsi. Okey, ada nombor yang berkongsi. Kalau kita lihat kat sini Uh, yang berkongsi adalah nombor 6 okay, nombor 6 berkongsi dengan sini kemudian kita ada satu lagi 8 jadi ada dua nombor yang berkongsi maka bila jumpa yang macam tu dua syarat tapi dia ada berada pada syarat pertama dan syarat kedua okay, maka tak boleh buat terus kita kena pecahkan okay. cara kita nak pecahkan okay, kita boleh pilih sebelah kiri lah Maknanya nanti kita tak buat ni Kita akan Buat yang pertama Ok Satu Dua Tiga Empat Satu Dua Tiga Empat Lima Lima Ok Katakan ini Kemungkinan pertama Saya pilih enam dulu Yang kedua Saya pilih tujuh Satu Dua Tiga Empat Lima Saya pilih tujuh kat depan Atau satu lagi 1, 2, 2, 3, 4, 5 Kalau saya pilih 8 okay. ha, Jadi kita kena ingat Kita mesti pecah Pecah kes Tak boleh buat serentak Kalau kita andaikan sini 6 Maka sebelah kanan ni Dia akan jadi 2, 4, 8 So nampak tak perbezaan dia Kalau kita pilih 6 Kemudian kalau kita pilih 7 pula Kalau pilih 7 maka sebelah kanan 2, 4, 6, 8 kalau kita pilih 8, maka syarat yang sebelah kanan ni 2, 4, 6. So kita nampak perbezaan dia. Kalau kita pilih 6 jadi lain, pilih 7 jadi lain, pilih 8 jadi lain. So itu yang kita kena pecahkan. Okay. So dalam soalan nanti, kamu kena hati-hati. Ada masa syarat ni, nombor dia tak berkongsi. Kalau tak berkongsi, kita akan buat terus. Tapi kalau berkongsi, terpaksa kita pecah. Okey, yang ini kalau berdasarkan ni ini adalah satu pilihan, yang ini tiga. Okey. Jadi uh, jadi kalau kita nak isi digit yang di sini, kita buang dua nombor. Ini pilih 6, contoh ini pilih 4. Maka kotak berikutnya semua nombor kecuali 4 dan 6. Jadi kita akan ambil 1 2 3 4 tak boleh. 5 6 tak boleh. 7. Okey, ah uh, apa lagi 8 okey jadi 2 4 6 so 6 kemudian bila kita nak bergerak ke yang berikutnya kurang 1 dan kurang 1 lagi okey ah uh, yang ini sama juga ini kita akan ambil 1 kita akan ambil 1 pilihan dia ini adalah 4 bila kita nak isi digit yang kedua ni kita kena buang dua nombor 7 kemudian mungkin saya pilih 2 jadi kotak berikutnya semua nombor kecuali 2 dan 7. So 1 3 4 5 6. 7 dah ambil 8. So kita ada 2 4 6. Kita ada darab 6. Kemudian kurang satu lagi. Kurang satu lagi. Okey, yang ini 1. Kita ambil 1. Yang ini adalah 3. Okey. 3. Kemudian kalau kita nak isi kotak yang kedua ni, buang dua nombor Maka semua nombor kecuali 4 dan 8 So, 1, 2, 3, 5, 6, 7 So, sini dapat 6 Kurang satu lagi Kurang satu lagi Okay So, daripada sini kita kiralah Yang pertama, 6 darab 5 6 darab 5, darab 4, darab 3 200 Okay, kita lihat soalan 22 Okay, soalan nombor dua. In how many ways can six women? Maksudnya maklumat yang pertama adalah six women and three men. Three men. Okay. Kemudian kita lihat uh, B orange. Ini kita dah ada dalam maklumat tadi. Six women, three men. B orange in a row. Ini dah merujuk kepada permutation. Eh, okay. kalau permutation maksudnya kita gunakan NPR ataupun factorial. Okay, kita lihat uh, syarat yang pertama. Kita tengok. A1 Kita memang nak pilih 9 ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9. Syarat dia mesti begin with syarat dia begin with a man. A man. Maksud dia yang pertama ni kita mesti isi dengan man. Kemudian yang terakhir ends with a woman. Okey, mana yang diletakkan syarat? Pen mesti yang pertama woman mesti yang terakhir. Okey. Untuk man ni dia ada banyak kemungkinan. Kalau tiga orang man, tiga-tiga tu beza sama ada nak pilih man yang pertama, kedua atau ketiga. Jadi step yang pertama kita mesti pilih man ni yang mana satu. Ha, so kita akan ambil tiga tapi kita nak guna satu. Yang arrangement tu kita buat kemudian. Kemudian untuk woman sama juga. Woman, woman yang mana satu? woman daripada 1 sampai yang ke-6 semua berbeza maka kita kena pilih so darab dengan 6 C1 ini yang pertama pilih dulu siapa yang akan masuk pada tempat yang pertama dan tempat yang terakhir okey kemudian disebabkan soalan ini adalah melibatkan arrangement maka akhir sekali kita fikirkan yang hanya kita boleh susun adalah yang di tengah ni je yang lain-lain ni tak boleh tukar jadi kita lihat Uh, yang di tengah ni yang boleh tukar Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh Maksudnya kita perlu susun Tujuh Tujuh faktorial okay, Kita akan ambil tujuh faktorial Ataupun boleh juga guna tujuh P7 So kita ambil Tiga darab enam darab tujuh faktorial. faktorial Maka kita akan dapat jawapan dia Sembilan kosong tujuh Sembilan kosong tujuh dua kosong Okey. Kemudian soalan yang kedua. Kita lihat soalan yang kedua, A2. Sama juga kita akan pilih daripada 6 women and 3 men. Okey. Ah uh, ini masih permutation eh. So syarat dia 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Jadi men kita ada men 3 men. Dia kata separated ini kita lihat kat sini separated from each other. Maksudnya dia saya boleh buat slash. ini ha, maksudnya separated. Kalau kita gabungkan itu together. So ini adalah kumpulan syarat. Kemudian yang lain tu adalah uh, woman. Ada enam. Okey, jadi kalau dekat sini kita pertimbangkan ada dua kumpulan. Kalau kumpulan yang ini cara nak susun dia adalah six factorial. Ataupun boleh juga buat 6p6. Kemudian untuk uh, men ni dia ada dia boleh isi dekat sama ada M tu bermula daripada sini ataupun di sini tengah-tengah ni. So kalau kita check kat sini ini satu, dua, ini yang saya buat anak panah ni men boleh berada di antara woman, men, woman. Boleh juga. Okay, yang ni, yang ini, yang ini sampai lah di ujung So kita nampak ada 7 tempat. M yang kita boleh isi. Maka kita akan gunakan tujuh tempat kita boleh isi untuk M dan setiap kali kita isi mesti untuk susunan 3. 3 man. So kita akan gunakan 7 P3. Yang 7 ni cara yang pertama kita gunakan tengok manual di mana M tu kita boleh masukkan. Cara yang paling cepat kita lihat jiran sebelah kita ni. Grup yang pertama tadi dam. maksudnya bila kita nak tengok M tu boleh berada di mana, kita ambil tambah 1 je. Ah so mesti 7P3. Kalau katakan sebelah kanan ni 8, maka terus 9P3. Itu cara yang paling mudahlah. Okey, ah so kita darabkan 7P3 darabkan dengan 6 factorial. So kita akan dapat 151200. Ni okay, 151200. Okey, kita lihat soalan B pula. Okey, soalan B. Ini dia tak ada kaitan dengan soalan A. Okey, in how many ways can a four member? Ha, sekarang kita nak create four member pula. Four member committee, maksud dia kita perlukan empat. Satu, dua, tiga, empat. Okey, daripada six women and three men. Ha. Tapi kita nak pilih empat dia nak pilih 4. Okey, syarat dia adalah if the committee has equal number of both uh, sexes. Okey. Jadi dia punya bilangan dia mesti sama ramai. Woman kalau kat sini kemungkinan yang yang tepat dia woman mesti ada 2. Woman mesti ada 2 dan man tu mesti ada 2. Okey, jadi sama macam tadi. Ha, kita nak apa tadi? In how many ways can a four member committee. Yang ini kita cuma uh, select saja. Dia tak melibatkan arrangement. Maka soalan B ni kita mesti guna NCR. Ini mesti guna NCR. Kita choose saja. Jadi kita terus kita akan kira woman tadi ada 6 so letak aje enam. C2 mesti multiply dengan 3C2. Okey. Ni kalau kita kira ni 6C2 6C2. Okey, 6C2 darab dengan 3C2. Maka kita akan dapat 45. Okey, soalan 23. Okey, kita lihat kat sini. A selection committee. Okay, asalnya ini adalah combination ni. Selection committee of competition will determine the winners for the first to the fifth. Maknanya kita nak tentukan pemenang daripada satu sampai lima. <coughs> okay, kemudian uh, yang kita boleh pilih adalah asalnya jumlah dia adalah dua belas. Okay, dua belas female. Kemudian eight mills. So jumlah dia adalah 20lah ni. Jumlah dia adalah 20. Okey. Ha tapi yang kita nak pilih ni semua ni kita nak pilih R kita adalah 5 saja sebab dia nak tempat 1 ke 5. Okey. Daripada sini kita kena hati-hatilah sebab soalan ni kita nak determine the winners for the first to the fifth place ini ayat ni dia merujuk kepada arrangement maka yang ini mesti gunakan permutation NPR ataupun factorial ok kemudian kita lihat yang pertama syarat dia adalah masa kita nak pilih 5 ni 1, 2, 3, 4, 5 syarat dia adalah 3 female for the first to the third ok maknanya pertama sampailah yang ketiga mesti females kemudian yang male ni di sini fourth and fifth Okay, so ini melibatkan permutation okey ha jadi sekarang ni step yang pertama kita pilih dulu siapa pemenang dia okey kita punya female tadi jumlah dia 12 so 12 c 3 12 C3 ataupun kita boleh juga buat 12 P3 eh sebab kita susun terus. Kita choose 3 kemudian susun. Siapa tempat 1 2 3. Kemudian multiply by main tadi adalah 8. So 8 P2. Okey ha jadi kita darab je 12 P3 darab dengan 8 P2. So kita akan dapat 7 3 9 2 0 739920. Okey. Itu untuk soalan A. Okey, untuk soalan B pula. Okey, kita nak pilih 5 juga. 1 2 3 4 5 daripada maklumat tadi kita ada 12 female, kemudian 8 males, Okey. Syarat dia adalah uh, Consist consists of three females. Maksudnya, masa kita nak buat pilihan ni kita mesti ada three females. Kemudian two males. Ha. Itu dia punya syarat dia. Tapi dia tak bagi tahu tempat female ni adakah mesti yang pertama, kedua ataupun empat atau lima. Maka dia tak kisah. Yang penting dia dalam Pemenang tu, 5 winners ni. Dia tak kisah. Yang penting mesti ada 3 female dan 2 males. Okay. Ha, jadi kalau macam tu kita pilih dulu. Female ni kita pilih dulu. Uh, female 12. So kita ambil 12. C3. Kita pilih dulu. Female. Kemudian kita pilih male pula. 8C2. Okay. Ini baru choose. Kemudian baru kita arrange. Untuk. 5 orang So 5 orang ni tak kisah Male sama ada Pertama, kedua, ketiga, keempat Atau lima, tak kisah Jadi kita akan susun kemudian So choose and arrange okay? Choose and arrange Jadi setengah soalan kita tak boleh buat terus NPR Kita akan buat uh, Choose and arrange Kita buat berasingan, kita gunakan C Tapi kena tutupkan dengan factorial Jadi kita kena ingat sebelum ni saya dah pesan Kalau kita ada 8P3 contoh 8P2 ini maksud dia boleh juga guna 8C2 tetapi mesti multiply by 2 factorial baru NPR sama masuk dengan NCR ok tadi setengah soalan kita tak boleh buat terus 8P2 kita terpaksa pecah 2 ok choose and arrange sama cerita dengan inilah lah kita terpaksa choose dulu tak boleh saya buat 12P3 kalau saya buat 12P3 maksud dia kita dah pilih 3 females Kemudian kita akan tukar tempat di kalangan dia je. so salah lah. Sedangkan dalam soalan tak disebut. Jadi pemenang dia bebas. Jadi kita choose and arrange. Ini kalau kita buat penyiraan kita akan dapat 12C3 darab dengan 8C2 darab dengan 5 faktorial. So kita akan dapat 7 39 200. tiga, sembilan, dua ratus ok, kita lihat yang C pula, ok untuk soalan C uh, dia masih nak pilih lima juga, eh, nak pilih lima, tetapi dia letakkan syarat, syarat dia adalah at least four females ok, jadi kalau kita ada perkataan at least four females maknanya saya boleh tulis kat sini at least at least uh, eh, at least four females. Maknanya kemungkinan dia, kemungkinan yang pertama kita akan ambil uh, saya pilih four females, kemudian one male, ataupun semua tu adalah female, yang lain tu zero. Okay, ha, jadi apa yang kita buat? Kita choose dulu. Kita choose dulu. Okay, female kita tadi ada tadi female 12 male adalah 8 ok so saya akan ambil 12C4 darab dengan 8C1 kemudian ini adalah soalan arrangement permutation kita dah pilih 5 so tusun 5 factorial sama juga untuk yang ni 12C5 multiply by 8C0 sama juga kita akan susun Okay, jadi kalau kita kira ni 12C4 darab 8 darab darab 5 factorial. So yang pertama 4 7 5 2 0 0 Kemudian 12C5 darab dengan 1 darab dengan 5 factorial. So, sembilan lima kosong empat kosong. So, kita jumlahkan empat tujuh lima dua ratus. Maka, jawapan akhir dia adalah. So, number of ways adalah lima tujuh kosong dua empat kosong.